Revolusi Harimau Malaya sering menjadi topik yang membakar emosi penyokong bola sepak Malaysia. Bila nama Tunku Ismail Sultan Ibrahim atau lebih dikenali sebagai TMJ disebut, seluruh Asia Tenggara tahu, beliau bukan sekadar kerabat diraja, beliau ialah simbol keberanian bersuara, pembawa perubahan dan individu yang tidak takut menegur sesiapa pun demi masa depan bola sepak negara. Baru-baru ini, TMJ sekali lagi mencuri perhatian apabila secara terbuka mendedahkan wujudnya, perosak dalaman, yang cuba melambatkan atau menggagalkan revolusi kebangkitan Harimau Malaya. Kenyataan itu bukan lontaran kosong, tetapi isyarat jelas bahawa ada tangan gaib di belakang tabir yang lebih mementingkan ego, kuasa, atau agenda peribadi berbanding pembangunan sistem bola sepak Malaysia yang sepatutnya bergerak ke hadapan. Dalam bola sepak, perubahan tidak boleh berlaku jika semua orang hanya selesa duduk dalam zon selamat. TMJ sejak dulu menekankan bahawa Malaysia perlukan rombakan akar umbi, pengurusan yang profesional, ekosistem yang telus dan strategi jangka panjang yang tidak bergantung kepada keputusan impulsif semata-mata. Tetapi apa yang membuatkan ramai penyokong kecewa ialah apabila perubahan yang cuba dibawa sering dihalang oleh mentaliti lapuk. Ada individu dalam industri bola sepak Malaysia yang tidak gemar kepada persaingan sihat, tidak selesa dengan pembaharuan dan lebih gemar mengekalkan budaya asal boleh yang sudah lama merencatkan potensi sebenar skuad kebangsaan. Kenyataan TMJ itu disambut dengan reaksi bercampur, bagi penyokong ia ibarat luahan hati rakyat, bagi pihak tertentu ia dianggap provokasi. Namun realitinya, penyokong Malaysia sudah lama menunggu seseorang untuk bercakap bagi pihak mereka. Bila skuad kebangsaan kalah, yang disalahkan pemain dan jurulatih. Bila pengurusan gagal, jarang ada accountability. Bila sistem rosak, tiada siapa mengaku bertanggungjawab. Tetapi TMJ memecahkan budaya itu. Beliau menegaskan bahawa jika mahu harimau Malaya bangkit menjadi kuasa Asia, semua pihak perlu berhenti bermain politik, berhenti melindungi perosak sistem dan berhenti meletakkan diri lebih tinggi daripada lencana di dada. Apa yang menarik, pendedahan TMJ juga berlaku pada masa yang sama ketika berita besar melibatkan pemain warisan negara, Dion Cools, turut menjadi bualan hangat. Dion Cools, antara tonggak pertahanan paling konsisten Harimau Malaya, dikaitkan dengan perpindahan ke J-League, khususnya ke Kelab Cerezo Osaka. Tetapi di sebalik spekulasi itu, satu berita yang benar-benar mengejutkan ialah apabila perpindahan beliau ke Cerezo Osaka akhirnya disahkan, bukan lagi rumor, tetapi realiti yang mengangkat nama Malaysia ke radar bola sepak Jepun. J-League bukan liga sembarangan. Ia antara liga terbaik di Asia dari segi taktikal, intensiti permainan, disiplin atlet, pengurusan profesional dan budaya bola sepak yang matang. Bila Dion Cools melangkah ke sana, ia bukan sekadar perpindahan kelab, ia ialah pengiktirafan bahawa pemain Malaysia mampu bersaing di pentas lebih tinggi. Bagi ramai, ini kemenangan moral bola sepak Malaysia. Seorang pemain yang lahir dan dibesarkan dalam sistem Eropah, memilih untuk mewakili Malaysia, bermain dengan hati dan kini membawa nama Harimau Malaya ke liga bertaraf dunia Asia. Ia juga menjadi sindiran halus kepada pihak yang selama ini skeptikal terhadap pemain warisan bahawa pemain import dan pemain warisan bukan ancaman kepada pemain lokal tetapi aset jika diurus dengan betul. Dion Cooks tidak datang merampas tempat sesiapa. Beliau datang menambah nilai. Beliau datang menaikkan standard. Beliau datang memberi contoh profesionalisme yang kadang-kadang gagal ditunjukkan oleh pengurusan sendiri. Kebangkitan pemain seperti Dion Cools juga selari dengan visi revolusi bola sepak. Malaysia yang TMJ sering laungkan iaitu membina bola sepak yang kompetitif dan dihormati, bukan bola sepak yang hanya kuat di media sosial tetapi lemah dalam sistem. Bila Dion Cools ke J-League, penyokong mula berangan, bagaimana jika satu hari nanti bukan seorang tetapi 5 atau 10 pemain Malaysia bermain di Jepun, Korea, Qatar, Arab Saudi atau Eropah. Bagaimana jika kita bukan lagi sekadar jago AFF tetapi pesaing tetap Piala Asia? Bagaimana jika ranking FIFA Malaysia bukan lagi stagnan tetapi melonjak naik? Semua itu tidak mustahil, tetapi hanya jika perosak dalaman yang TMJ maksudkan benar-benar disingkirkan. Bola sepak Malaysia mempunyai bakat, tetapi sering gagal pada pelaksanaan. Kita ada Arif Aiman yang memukau Asia, kita ada Faisal Halim yang berjiwa pejuang, kita ada penjaga gol yang berani mati, kita ada penyokong yang paling lantang di rantau ini, tetapi kita juga ada sistem yang kadang-kadang menenggelamkan semua itu. Revolusi memerlukan pengorbanan dan pengorbanan paling besar bukan wang, bukan masa, bukan tenaga, tetapi kesediaan untuk melepaskan orang-orang yang tidak layak berada dalam sistem. KMJ tidak bercakap demi populariti. Beliau sudah popular. Beliau tidak bercakap demi jawatan. Beliau sudah ada pengaruh. Beliau bercakap kerana bola sepak Malaysia tidak boleh maju jika semua orang takut bersuara. Dan pada masa yang sama, perpindahan Dion Kuls ke Cerezo Osaka menjadi bukti bahawa di sebalik semua halangan, masih ada sinar kebangkitan yang membuatkan penyokong kembali percaya. Ia menunjukkan bahawa Malaysia sedang menghasilkan cerita progresif, bukan lagi cerita lama yang sama diulang-ulang. Kini penyokong hanya mahukan satu perkara, tindakan. Pendedahan sudah dibuat, bukti moral sudah muncul, standard sudah dinaikkan oleh pemain sendiri. Yang tinggal hanyalah keberanian pengurusan bola sepak Malaysia untuk membuktikan bahawa mereka benar-benar bersama revolusi, bukan sekadar mendengar dari jauh. Kerana harimau Malaya bukan milik mana-mana individu, ia milik seluruh rakyat Malaysia. Dan jika mahu lencana itu dihormati, maka perosak sistem tidak boleh lagi diberi tempat. Perubahan sudah bermula, persoalannya siapa yang sanggup bergerak bersama dan siapa yang akan terus menjadi penghalang. Jawapan itu penyokong sedang perhatikan dengan penuh harapan dan penuh kesabaran yang semakin menipis.